kita dah habis. Cuma kita nak berhadapan dengan soalan sebenar pula sekarang ni. Okey, yang pertama boleh dengar suara Mama Zain? Boleh. Boleh, eh? Okey. So, kita sambung nombor tiga lah. Video awak ni penting untuk rujukan rakan-rakan yang lain. Okey. Bila kita tengok, soalan yang akan memberikan markah untuk tajuk tiga ni ada datangnya daripada soalan dari tajuk 3.2. Okey. Yang pertama, biasanya soalan bagi ABC macam ni, tetapi kadang-kadang ditanya dalam bentuk ayat sahaja. Okey, kemudian dia bagi kat kita demand function, nama lainnya adalah price. Dia bagi pula yang lain kat sini supply function ni. Ha ni, dia bagi. Kemudian kali ni quantity kita dia guna huruf Q. Kemudian harga dia guna huruf P. Dia tak guna XY. Okey, determine market. Okay, market equilibrium point. Itu soalan pertama. Soalan kedua, hence find consumer surplus. Soalan kedua. Yang ketiga, find the producer surplus. Tiga soalan. Dia susun secara ayat berbanding soalan sebelum ni. Dia susun A, B, C. Dia bergantung kepada pembuat soalan. Okay, so tapi cara nak buatnya masih lagi sama. Mula-mula, bila kita nak cari titik keseimbangan pasaran, kita samakan saja 200 tolak 0.1 Q ni, kita samakan dengan 20 tambah 0.2 Q. Kita samakan saja. Jadi kita jangan terkejut sebab kita dapat mudah. Macam tak ada pun kuasa dua. Tak apalah. Rezeki kita lah tu. Jadi Mama Z bawa ni jadi 180 kot kat sini. Sama dengan 0.3 Q. Jangan congak. Okay, jangan congak, takut tercongek nanti. Cuba kira sekejap sementara Mama Z ambil kalkulator. 600. Okey, jadi kuantiti awak sekarang adalah 600. Okey, tulis dulu 600 tu. Okey, so dapat sini tadi 600. Ini kuantiti. Satu lagi pasangannya adalah price. Jadi Mama Z ambil yang mudah, SQ. SQ sebab Q dia 600 sama dengan 20 tambah 0.2 darab 600. Yang ni pun jangan congak. Nombor yang melibatkan ni jangan congak. Jadi Mama Z dapat 0.2. Sekejap ni. 0.2 darab 600. 140. Tambah 20. So dapat 140. 140 ni adalah price. Oleh kerana soalan minta kita tulis dalam bentuk market equilibrium, kata kunci dia sekarang adalah point. Jadi Mama Z kena susun. Okay, so kalau kita nak tulis ini, market equilibrium point is, kita kena isi quantity dulu baru kita isi price. Itu soalan yang pertama. Okey, Mama Z buka kepada soalan. Faham tak? Baiklah. Okey, so kita teruskan. Mula-mula salin dulu rumus pada muka soal depan tu. Maksud Mama Z nanti exam lah. Ada muka surat depan, ada rumus. Semalam kita buat kelas tambahan pun kita buat rumus ada kat depan, eh. Okay, so sekarang ni Mama Z nak cari consumer surplus. Consumer surplus sama dengan, okay, so kita akan guna rumus. Rumus kata nilai bawah ni kosong. Kita ikut je rumus.
Dan kat sini dah jadi 600. Lepas tu kita pilih demand function kita 200 tolak 0.1 Q. Oleh kerana dia tentang Q, sini jadi DQ lah. Dalam kurungan ni. Okay, sana. Okay, rumus kata lagi kena tolak dengan nilai X kita 600, nilai Y kita 140. Okay, jadi kita integrate. Kemahiran integration tu kena ada. Sama dengan 200, bukan 200X, 200Q sebab soalannya tentang DQ, tolak 0.1 Q kuasa 2 per 2. Tolong congak seorang. 0.1 bahagi 2. 0.1 bahagi dengan 2. 0.05. Jadi sini Mama Z tukar eh. Dia dah jadi 0.05 Q kuasa 2. Kita akan buat ni daripada 0 sehingga 600. Tolak dengan berapa tu? 64,000. Berapa? 84,000. Okay, kita ganti nilai 200, Q kita 600, tolak 0.05, 600 kuasa 2. Nanti sebenarnya, ya ini baru siap satu benda. Sebenarnya tolak kosong. Sebenarnya ada tolak kosong. Kemudian barulah tolak dengan 84,000. So kalau kita tekan kalkulator hot ni pun, Mama Z akan dapat, kalau tekan ni contoh, Mama Z tekan dulu. 200 darab 600, tolak 0.05, 600 kuasa 2. Dapat waktu. Tolak dengan 84,000. So Mama Z dapat 18,000. Tapi kena ada RM lah. RM 18,000. Sebelum kita buat, kita ni confident, okay, kita buat tanda hashtag tu, Mama Z harap kita double check dengan soalan asal. Okay, double check soalan asal. Integration kat situ. 200 tolak 0.1. Mama Z terpaksa pinjam huruf X sebab dalam kalkulator tak ada huruf Q. Okay, keze ke atas 600. Keze di bawah 0. Okay. Kemudian tolak dengan. Tolak dengan 600 darab dengan 140. So kalau jawapan kalkulator sama dengan jawapan kita, kita buat simbol hashtag ni ataupun kita buat tanda. Kalau pelajar Chinese dia suka buat tanda ni, maksudnya dia tak payah semak dah yang ni nanti. Okay, Mama Z buka kepada soalan untuk mencari consumer surplus. Beres ke? Beres. Kan? Dia tak tahu dah ni. Kalau dapat soalan ni memang pelajar sukalah. Cuma Mama Z harap dia tak belit-belit lah soalan. Kita akan cuba buat soalan belit juga nanti. Tapi buat masa ni kita cuba tengok benda yang mudah dahulu. Okay. So Mama Z nak cari producer surplus sama dengan, tadi kita dah ada dah 84,000 tadi. Tolak dengan, kok ni jangan hafal rumus, dia bagi dah dah. So Mama Z nak, fungsi dia ialah 20 tambah 0.2 Q. Respect to DQ. Macam tu. Okay. Dia bila buat sebaris, tak boleh tekan kalkulator lagi. Nanti markah jalan kerja tak ada. Tak ada jalan kerja, tidak mungkin ada jawapan akhir. Itu istilah untuk matematik lah. No K, no J. So, 84,000 tolak dengan 20Q
tambah seorang bantu Mama Z 0.2 bahagi 2. Eh, mudah sangat dah. Oh, aduh. Mama pun kalut ribut suruh pelajar buat. Mudah je padahal. Minta maaf. Silap. Ingat ke nombor susah tadi. 0.2 tu Q kuasa 2 bahagi 2. Jadi Mama Z suruh mudah tadi tu sebab nak suruh jadi 0.1 supaya tak payah buat baris baru khas untuk nombor tu saja. Kalau awak kekalkan, contohnya awak buat juga 0.2 Q kuasa 2 per 2. Lepas tu baris baru nak buat yang ini, awak akan rugi masa lah. Jadi Mama Z nak ajar cara menjimatkan masa. Okay, so get ready. Kita nak ganti nilai. 84,000. Eh, tolak dengan yang dalam ni sebenarnya ada dua benda. Cuma yang kedua kita ni adalah kosong. Tapi kena buat juga kosong tu. Ada setengah pesara U. Dia tak boleh kalau pelajar tak buat. Dia kata salah. Jadi Mama Z susah nak menegakkan pelajar nanti. Jadi KMKT kita buat kosong tu. So sini dia jadi 20 darab dengan 600. Tambah 0.1. Tak muat. 0.1 darab dengan 600 kuasa 2. Gitu. Okey, katakan pelajar tak nak kira. Pelajar kata biar tekan jawapan selalu lah. Dia nak tekan jawapan selalu pun boleh. Tapi kalau dia check dulu hot ni, kurang-kurangnya dia nampak jalan kerja mana yang salah. 84,000 tolak dalam kurungan ada 20 darab dengan 600. Okey, tambah dengan 0.1 darab 600 kuasa 2. Okey, ada kurungan ke tadi ya? Lupa dah. So dapat 36,000. Betul ke jawapan dia 36,000? Cuba tengok jawapan belakang. Ni jawapan kita 36,000. So Mama Z bagi penjelasan lagi sekali. Okay, soalan yang pertama dia nak market equilibrium point. Okay, lepas tu dia tak minta kita lukis. Dalam soalan nombor 3 tak minta kita lukis, jadi jangan lukis sebab nanti bazir masa. Pelajar pun kata, kalau tak lukis macam mana kami nak tahu region? Tak payah. Sebab soalan bagi rumus. Awak nak cari CS, awak masuk je dalam rumus CS ni. Awak nak cari PS pun masuk je dalam rumus PS tanpa lukisan graf awak. Itulah. Okay. Itu soalan nombor 3. Okay. So far okay ke nombor 3? Okay. Okay. So kalau okey, kita akan pergi kepada soalan nombor 4. Okey, baca soalan dulu sementara Mama Z padam whiteboard. Yang nombor 4 ni yang Mama terang sikit je masa kelas tambahan tu. Sebab saya rasa macam saya buat kelas seorang-seorang je itu. Jadi saya macam tak ada mood lah nak buat sejam setengah, nanti saya je penat, pelajar tak ada pun kan. Okey, soalan nombor 4. Okey, dia bagi guideline nak suruh pelajar fikir sikit-sikit sebenarnya. Okey, tengok dulu soalan, ambil perkara-perkara penting dahulu. Okey, yang pertama dia kata ada dua garisan, garisan warna biru dengan garisan warna kuning. Okey, kedua-dua garisan tu dia kata akan bertembung pada dua tempat, iaitu dekat P, dekat Q. Jadi soalan pertama tanya di manakah lokasi P dan Q tu?
Jadi sebagai pelajar, sebenarnya pertembungan itu bersamaan dengan titik keseimbangan pasaran, iaitu kita boleh samakan kedua-dua kelok tu sebenarnya dalam istilah ekonomi awak. Okey, bila awak samakan kelok tu, awak ada yang warna biru x kuasa 2 tolak 4 dan awak ada yang warna kuning 3x. Sebenarnya dia sama saja. Cuma penggunaannya yang pertama untuk ekonomi bisnes nombor 3 tadi. Nombor 4 ni lebih kepada kejuruteraan sebab dia secara luas. Ha, jadi sebab kita tak tahu soalan awak ni nak keluar yang kejuruteraan ataupun yang perakaunan, kita tak sure. Jadi kita kena belajar semua. Okey, apabila dapat yang ini puluk kuning pelajar je ni. Puluk kuning pelajar kita panggil. Sebab dia ada kalkulator. So kita akan dapat X dengan 4, X dengan 1. So Mama Z perlukan di sini negatif, di sini positif. Jadi X kita yang pertama ialah 4, X kita yang kedua adalah negatif 1. Okey, situ dapat idea dah. Okey, dapat idea eh? Boleh ke? Sebab Mama Z kena masuk juga kot dalam grup. Kalau tak Mama Z tak nampak mana. Okey, sat eh. Okey. Sebab dia nak point, okey, dia nak point selepas Mama Z dapat nilai X ni. Macam biasalah, macam kita nak cari titik keseimbangan pasaran. Awak nak ganti dalam biru ke dalam kuning? Biru. Awak akan ganti dalam kuning. Jadi kat situ awak akan dapat nilai Y awak adalah 3/4, 12. Jadi point awak, awak boleh nyatakan, mungkin huruf P dululah. P ialah 4/12. Okey, manakala awak tengok dekat sini pula, apabila nilai X awak negatif 1, Y awak akan jadi 3 kali negatif 1 iaitu negatif 3. Jadi point Q adalah negatif 1, negatif 3. Baru jawab soalan A. Okey, Mama Z baru jawab soalan A. Ya. Kalau Q kita buat 12 tu tak apa. Tak apa, mana-mana. Sebab soalan tak minta pun kita guna mana-mana. Okey, dapat titik dah. Okey, selesai dah hak ni. Okey, selesai dah hak ni. Sekarang soalan kata dia suruh lukis. Dia suruh lukis lengkung. Lengkung tu maksudnya yang biru lah. Sebab yang biru tu yang kuasa 2. Dengan straight line. Straight line tu warna kuning. Sebab Y sama dengan 3X tu kuasa 1, dia jadi straight line. Dia suruh lukis pada paksi hak sama saja. Lepas tu dia suruh shade the region. Okay, so kita akan lukis dah. Yang kalau soalan nombor 3, nombor 2, nombor 1, Mama Z kata lukis pada kuadran 1 saja. Sebab iaitu adalah dalam bidang ekonomi bisnes, kita akan faham kuantiti sentiasa positif. Untuk yang ini, awak tak boleh ambil yang positif saja. Sebab soalan nombor 4 ni bukan tentang ekonomi dan bisnes. Dia tentang luas. Jadi awak boleh lukis paksi yang ada keempat-empat kuadran yang macam biasa. Okey, yang macam biasa tu semua. Semua. Okey. So sini kosong, sini tadi kita punya X, kat sini kita punya Y. Jadi awak nak buat titik 4/12 dulu. Oh, tak cukup deh. Kalau awak nak panjang deh mata. Kalau saya nak panjang ni. Okey, katakan saya nak panjangkan sikit yang ini. Katakan pelajar nak kira grid saya tu. Bagus juga kalau kita ada kertas grid macam ni ngajar. Okey.
Tapi pelajar tak perlu buat grid tau. Mama Z sebab mengajar. Okey, katakan pelajar mencari titik 4, 12. 4, 1, 2, 3, 4 sini nampak. Ini 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Sini 12. Contoh. So tadi Mama Z labelkan dia sebagai P, huruf P kat sini. Sini titik dia eh. Okey, satu lagi titik negatif 1 sini dengan negatif 3 sini. Kalau kita ikut grid betul-betul memang dia jadi beginilah. Okey, kemudian Mama Z nak sketch tu, kita nak cari juga dia pintas kat mana. Okey, dia pintas dekat paksi X tu dekat mana. Senang saja kalau nak tahu soalan kita ni, mana soalan kita. Ni yang biru ni sekarang, cuba awak ganti nilai X tu dengan kosong. Awak dapat berapa? Ganti nilai X kosong, negatif 4. Okay, negatif 4. So Mama Z tadi kat sini tadi negatif 3 deh. Negatif 4 sini. Boleh ke tak? Boleh. So Mama Z nak lukis, tapi bila dia kurus macam ni agak susah sikit eh. Dia agak susah Mama Z nak buat curve tu. Apabila nilai X Mama Z kosong, sebenarnya dia lalu dekat negatif 4 ni. So Mama Z kalau buat graf dia, dia macam tak comel. Bila Y kosong berapa dapat? Bila Y kosong, kita ada Y sama dengan X kuasa 2 tolak 4. Bila X kosong, Mama Z dapat Y sama dengan negatif 4. Bila Y pula kosong, kosong sama dengan X kuasa 2 tolak 4, betul tak? X kuasa 2 sama dengan 4. X sama dengan tambah tolak 2. Kena betulkan. Tambah tolak 2. Okay, Mama Z cari nombor negatif 2 dah. Ni nombor negatif 2 ni. Nanti Mama Z akan gemukkan dia. Ni. Okay, ni negatif 2. Sini 2. So, graf Mama Z tu sebenarnya dia akan lalu sini. Okay, dia akan lalu sini. Dia akan lalu negatif 4. Dia akan lalu 2. Dan dia akan lalu titik ni. Tu graf Mama Z. Itu baru graf yang warna. Ni baru graf yang warna biru tu. Y sama dengan X kuasa 2 tolak 4. So nilai sini negatif 4. Situ negatif 4. Kemudian ada satu lagi titik yang warna kuning tu, iaitu Y sama dengan 3X. Okey, mula-mula Mama Z ganti X dengan kosong. Jadi Y sama dengan kosong. Jadi titik kita mula-mula adalah di sini. Kosong, kosong. Apabila Mama Z ganti dengan nilai lain. Contohnya Mama Z ganti nilai tadi yang ini nilai X kosong. Kalau Mama Z ganti dengan 1, Mama Z akan dapat 3 dan 1, 3. Jadi koordinat Mama Z sini ialah 1, 3 sini. Dan Mama Z pun ambil pembaris, sambung. Sambung graf ni. Ni dua titik ni Mama Z sambung. Bila Mama Z sambung, Mama Z guna warna ni. Awak boleh tengok bila sambung titik ni, dan Mama Z tengok memang dia akan bertembung pada dua tempat. Iaitu yang pertama di sini. Yang kedua di sini, itu yang kita namakan tadi titik P dan juga titik Q. Boleh ke tak? Sebab patutnya sketching graf ni masa sen satu, tapi kita baru nak buat sekarang. Mula-mula. Buat mana? Buat graf. Mula dah. Saya buat mula. Okey. Sebab benda ni memang kena dengar betul-betul. Ke line saya slow? Bukan line saya slow. Okey dah ni, kalau saya boleh kecek line kuat tu.
Okey. Okey, jangan mula-mula. Mungkin awak terkejut tengok ketagrah Mama Z tu agaknya. Sebentar ya, kita pada whiteboard. Kena bagi ketenangan untuk jawab soalan ni. Sebab tu awak tengok dalam kuliah Mama Z ajar awak ni last kali. Okey. So sekarang ni katakan Mama Z buat hok biasa. Hok biasa. Hok biasa lah. Cuma sekarang ni kita perlukan bila nak buat graf sebab soalan ni bukan application. Jadi pelajar kena ada paksi macam biasalah. Sebab dia kata sketch saja. Cuma kebetulan bila guna laptop ni dia ada grid. Ha, jadi Mama Z guna je kelebihan yang ada. Okey, contoh macam tu. Okey, apa dah nama persamaan Mama Z yang pertama tadi? Y sama dengan X kuasa 2 tolak 4 eh. Okey, yang kedua Y sama dengan 3X. Okey. Semasa Mama Z nak buat graf, yang pertama Mama Z mesti nak cari apa berlaku apabila nilai X sama dengan 0. Jadi pelajar akan dapati nilai Y sama dengan negatif 4. Okey, pelajar pun dah ada satu info. Nilainya kena lalu negatif 4. Kena lalu negatif 4 ni. Kemudian pelajar pun buat lagi sekali. Apa jadi bila Y pula sama dengan 0? Ingat tak kita belajar tajuk 4? Macam ni lah. Bila Y sama dengan 0, awak akan dapat 0 sama dengan X kuasa 2 tolak 4. Ha, cuma hati-hati tadi Haziq kan? Hati-hati sebab ni kuadratik. X kuasa 2 sama dengan 4. Jadi bila kuasa 2 tu kat depan dia kena buat tambah tolak. Okey, punca 4 barulah 2. Jadi maklumat baru yang Mama Z ada ialah mesti lalu negatif 2. Dan mesti lalu 2. Ha. Jadi pelajar akan lukis graf ni dulu. Ha, pelajar pun ambil pen dia dulu. Ha, lukis graf ni kena lalu sini. Lalu naik atas kuadratik. Ha, gitu. Itu graf dia yang pertama. Graf awak ni. Okey. Kemudian Mama Z nak lukis graf yang kedua. Graf kedua namanya ialah Y sama dengan 3X. Okey. Graf dia namanya Y sama dengan 3X. Oleh kerana ia ini adalah garis lurus. Garis lurus boleh dihasilkan. Ini cikgu seni Mama Z ajar dulu. Garis lurus boleh dihasilkan dengan adanya dua titik. Kemudian dua titik itu kita sambungkan. Kita sambung. Jadi apabila kita sambung, maka terbentuklah garisan. Ha, jadi Mama Z ikut yang cikgu Mama Z lah. Yang pertama, Mama Z ganti nilai X dengan 0. Jadi Mama Z dapat Y sama dengan 0. Kemudian Mama Z ganti X dengan 1. Mama Z dapat Y sama dengan 3. Jadi Mama Z cari titik 0, 0 di sini. Dan Mama Z cari titik 1 di sini. Naik. Kita berhenti semasa jumpa 3. Jadi titik kedua di sini. Sekarang Mama Z dah ada dua titik. Ambil pembaris. Sambungkan titik tu. Ha, sambungkan titik ni. Ha. Bila Mama Z sambung. Okey, contohnya sambung ni. Situ. Okey, sambung dah. Okey, kemudian yang ini Mama Z kena lukis lebih lagi lah. Baru ada titik pertembungan. Dan yang ini pun Mama Z kena akat. Yang ini pun Mama Z kena angkat lagi biar dia tinggi. Yang inilah dia Y. Yang ini adalah X. Kemudian yang kita garisan warna ungu tadi adalah Y sama dengan 3X. Daripada graf, dua graf ni, curve warna biru, straight line warna purple, Mama Z dapati ada dua tempat dia bertembung. Tempat ini kita dah kira dalam soalan A.
Okey, titik P kita apa? Titik P kita. Negatif 4. Tak, titik mesti ada at Y. Koordinat kita tadi. 4, 12. 4, 12. Ni maksudnya titik P kita ni P P 4, 12. Cuma sekarang bila Mama Z guna kertas kosong macam ni, Mama Z macam kena buat didik-didik macam tu. Tadi kita gerak tak payah buat. Okey, titik yang kedua kita dapat tadi, -1, -3. Titik sini, sini ni -1, sini ni -3. Itulah dia maksud soalan B, sketch curve and straight line on the same axis. Shade the region. So Mama Z dapati ada region tak sini antara garis sampul dengan biru? Ada tak ruangan kosong di tengah-tengah? Ada. Ni, ni. Ni ruangan kosong dia. Mama Z kena shade this region. Pelajar pun kata memang kena color ke dot-dot shade. Okay, Mama Z sebab ada highlighter. Okay, shade the region. Okay, shade the region. Okay, so Mama Z buat dia macam ni pun tak apa. Nak shade warna apa ya? Warna biru contohnya. Jadi pelajar pun shade. Tu dia. Ni jawapan B. Beres ke? Beres. Beres. Yang bertanya tadi boleh? Boleh. Cuma macam itulah, buat slow-slow SAD. Kalau tanpa lukisan ni pun, kita still lagi boleh jawab soalan ni. Okey, tengok daripada kelas tambahan kita hari tu. Okey, sekejap Mama Z nak buat mata dulu. Dia kena banyak bersabar tajuk ni. Okey, so sekarang ni Mama Z, dia suruh kita cari calculate the area of the region R. Oh, dia suruh sheet region R tadi, lupa ni. Tak buat huruf R. Salah kalau tidak. Ni yang Mama Z buat tadi ni, dia suruh namakan dia sebagai R. Ni adalah R. Besar R Mama Z. Okey, bagi huruf R. Okey, bila dia suruh cari luas kawasan, Mama Z ajar dalam kuliah hari tu, kita kena letak mata kita di atas ni. Kita tengok dari atas. Kemudian kita ambil pembaris, kita tujukan dia di sini. Tujukan dia di situ. Soalan Mama Z, kita akan jumpa dua benda. Yang pertama titik ni, yang kedua titik ni. Ada dua titik ni. Titik sini, titik sini. Okey, titik garisan purple ataupun titik garisan biru yang tinggi yang kita jumpa dulu, mana satu? Titik dekat garisan purple atau titik dekat garisan biru? Biru. Ni, masa awak tengok ni, masa awak tengok ni, awak jumpa siapa dulu? Purple. Purple dulu. Awak jumpa garisan purple dahulu. Garisan purple pula namanya ialah Y sama dengan 3X. Okey, oleh kerana awak jumpa dia dulu, maka Y sama dengan 3X ini merupakan Y2. Dan Y sama dengan X kuasa 2 tolak 4. Awak jumpa selepas ni, awak teruskan perjalanan, jumpa hok ni pula. Maka Y sama dengan X kuasa 2 tolak 4 itu adalah Y1. Bolehkah? Boleh ke tak? Mula. Tak apa, beres. Benda ni tak apa sebab ni di komputer senang nak ulang dah. Mama Z ulang, andu je. Andu.
Okey. Gini, apabila sekarang ni dia suruh kita cari luas dan pelajar ada rumus nak cari area sama dengan integrate Y2 tolak Y1 rumus dia. Nilai yang ini tadi kita dah tahu dah negatif 1. Nilai di sini tadi kita dah tahu dah, kita kira tadi negatif 1 dengan 4. Ha, so kat sini kita dah ada dah 4. Jadi kita nak cari siapakah Y2. Adakah garisan purple? Dan di manakah, yang manakah Y1? Ha, sebab kita tak pasti siapa yang lagi tinggi, purple ataupun garisan biru. Okey, jadi Mama Z mata kuliah, Mama Z kata mata kita kena mengintai dari sini. Garisan yang pertama kita jumpa adalah garisan warna purple. Warna purple tu persamaannya ialah Y sama dengan 3X. So Mama Z ada sekarang Y2 adalah 3X. Selepas Mama Z tengok jumpa purple, teruskan perjalanan lagi, baru jumpa biru. Maksudnya Y1, okay? Y1 sama dengan X kuasa 2 tolak 4. Okey. Sangat penting untuk tentukan siapa Y1, siapa Y2. Okey, macam mana? Mak. Ya? Yeah? Benar nak tahu kita kena tengok dari mana ni? Oh, begini. Kalau awak tengok titik yang bersilang tadi, Mama Z buat warna kuning dah. Titik yang bersilang tadi duduk sini dengan duduk sini. Ha, ni negatif 4 duduk sini dengan negatif 1 duduk sini. Okey. Oh la la, tak boleh. Tak boleh nak padah. Kena undo dah. Meta. Saya undo meta. Ah. Kalau kita perhatikan tadi, semasa kita kira nilai tadi ni, okey, nilai ni tadi, sebenarnya kita dapat nilai X sama dengan 4, X sama dengan negatif 1. Ha. Bermaksud, kita sedang fokus nilai ni dengan nilai ni. Ha. Jadi nilai itu berada pada paksi X ke pada paksi Y? Paksi X. Ha. Nombor tu berada pada paksi X. Nombor negatif 1 dengan nombor 4. Jadi kita akan tengok ke sini. Kalau nombor kita berada pada paksi Y, ni nombor kosong, ni nombor 4. Ha, ini paksi Y contohnya, mata kita akan pandang dari kanan. Tu je. Tengok kat mana ada titik. Boleh? Titik yang kita dapat. Ah, titik. Kalau kita dapat Y, kita kena intai dari kanan. Kalau kita dapat dia duduk dekat paksi X, kita pintar dari atas. Kena tengok region. Ah, kena tengok region. Ada juga kes tak ada tengok region. Ada juga. Nak, sebab tu Mama kata bila kita buat latihan nanti, kita akan nampak sikit-sikit. Tapi untuk kita kefahaman kita, kita kena buat soalan yang biar kita pandang yang biasa dulu. Sama juga kalau ambil medik kan. Dia akan belajar tahun pertama tu mesti belajar tentang apa yang ada dalam tubuh badan yang normal. Ha, bila masuk tahun-tahun seterusnya, dia akan belajar tentang apa jadi jika tulang itu retak. Ha, baru nak fikir tugas doktor tu lah kan. Ha, tapi tahun mula-mula tu, dia belajar anatomi tu, dia belajar semua yang komplit dulu, yang mudah dulu. Lepas tu baru cerita apa jika, apa nak kena buat jika tu rosak, ni rosak, itu putus, ini putus. Ha, itu tugas kalau ambil medik. Okay, ha, Mama Z tengok anak saudara Mama Z lah belajar benda tu. Ha. Siap tengok dia eh? Asyik dengan buku je. Pelajar kan tak boleh ambil kan. Okey, Mama Z terus eh. Kalau ada soalan terus tanya, sebab benda ni Mama Z faham, dia abstract ni, benda tak nampak.
Jadi kalau awak tak nampak, kena tanya. Biarlah, sebab Mama Z dia bayar gaji untuk ngajar. Tak apa, 2-3 kali. Jangan rasa sial lah ke Mama Z. Mama Z bisa dah. Ha, bisa dah. Nama dah 19 tahun dah ngajar ni. Ha, okay. So, Mama Z nak masuk dalam rumus eh. Okay. Integrate dari negatif 1 sampai 4. Y2 kita ialah 3X. Tolak dengan Y1. Dia akan jadi tolak X kuasa 2 tambah dengan 4. Okey, ada soalan tak? Tak ada. Tak ada eh? Mama Z skip satu step tu. Kalau ada soalan, tanya. Mama Z skip. Mama Z ngaku, Mama Z skip. Sebab Mama Z buka kurungan eh. Buka kurungan negatif. Okey, so kalau siapa rasa ralat, dia termacam, Mama susun dulu. Ah, tak apa. Kalau ada setengah pelajar, dia sangat teliti. Eh? Mama nak buat X kuasa 2 dulu, boleh? Ah, boleh, boleh. Tak ada masalah. Okey, kita pun integrate dia lah. Negatif X kuasa 3 per 3 tambah 3X kuasa 2 per 2 tambah dengan 4X. Dari negatif 1 sampai 4. Ah, ya ini. Okay. So, awak akan ada dua kurungan. Tolak dengan kurungan macam ni. Yang tadi tak apa sebab nilai belakang ni kosong. Ah, ya ini tidak kosong lagi dah. Okay. So, Mama Z nak ganti nilai. Negatif 4 kuasa 3 per 3. Kita just ganti biasa-biasa saja. 4 kuasa 2 per 2 tambah 4 darab 4. Tak payah kira. Ganti saja. Kemudian negatif. Negatif 1 kuasa 3 per 3 tambah dengan 3. Negatif 1 kuasa 2 per 2 tambah 4 darab negatif 1. Okay, ending tu awak tekan kalkulator sajalah. Okay, ending tekan kalkulator saja. Integrate. Okay, 3X tolak X kuasa 2 tambah dengan 4. Nilai di situ 4, nilai di bawah negatif 1. Sama dengan. So, dapat 1, 2, 5 per 6. Okay, double check jawapan seorang. 1, 2, 5 per 6. Ha, nombor 4. Okay, nombor 4. Betul ke? Eh, betul. 20.833. Okay. Tapi Mama Z lebih suka kalau bagi jawapan dalam bentuk pecahan. Okay. Ha, jawapan pecahan lebih tepatlah. Ha, ni jawapan dia. Okay. Mama Z buka kepada soalan. Kat mana rasa gerak-gerak tu, tanya. Kita ejah. Bolehkah ni? Boleh, Mak. Boleh. Tak apa, ada apa-apa tanya. Okey. Again eh? Okey. Kita kena husnuzon dulu. Pelajar kadang-kadang dia nak tanya, dia takut kawan dia marah. Eh, tanya semua lah dia. Nanti tak habis kita. Tak apa, tanya. Okey, nombor 5. Okay, nombor 5. Macam ni, macam ni lah. Tapi rugi masa pula. Tak apa.
Kita tengok nombor 5, kita try buat sama-sama dahulu. Okey, soalannya sebaris, soalannya dalam bentuk ayat saja, tidak ada A, B, C. Okey, yang pertama dia bagi kat kita demand function. Kemudian dia bagi kat kita supply function. Okey, Q represent quantity. Lepas tu, tengok betul-betul eh, Mama Zek baca dah. Q is quantity measure in thousand. Okay, measure in thousand. Find the price and quantity at equilibrium point. Dia bukan tanya equilibrium point. Dia tanya price dan quantity. Hence, okay, hence calculate the consumer surplus and producer surplus. Ada tak dia suruh lukis? Soalan ni suruh lukis ke tak? Tak ada. Ia tak suruh lukis. Okay, ia tak suruh kita lukis. Jadi kita jangan bazir masa untuk lukis. Okay, so yang pertama Mama Z nak lah, sebab ramai pelajar salah soalan ni dululah sini awak. 2013-14 masa Mama Z ngajar di Perak lagi masa ni. Okay, so macam biasa 70 tolak Q kuasa 2 sama dengan 10 tambah 7Q. Kosong sama dengan Q kuasa 2 tambah 7Q. Dia jadi tolak dengan 60. Okey, fakturkan dapat berapa? Q 12 darab 5 kot 60. So sini tambah, situ tolak. Okey, Mama Z buka kepada soalan. Kalau nak tanya, terpegun ke Mama Z congak ni? Kalau awak terpegun dengan Mama Z, Mama Z terpegun dengan Cikgu Emek Mama Z. Tak pernah tekan kalkulator dia tau. Sebab zaman Mama Z, tak ada kalkulator. Kena guna buku statistik, buku sifir. Semua kena, tak ada benda macam pelajar sekarang mudah. Tekan dapat jawapan, tekan dapat jawapan. Jadi sekarang nilai Q Mama Z yang pertama -12, tetapi kita sedang cerita tentang ekonomi dan bisnes. Mama Z terpaksa reject kuantiti yang negatif. Dan kuantiti yang kedua adalah 5. Okey, nak dapatkan price, Mama Z ganti dalam yang mudah, iaitu 10 tambah 7Q. So Mama Z dapat 10 tambah 35 sama dengan 45. Okey, Mama Z tak perlu tulis dalam bentuk equilibrium point sebab soalan tak minta. Soalan cuma minta price dan quantity. Okey, price dan quantity. So kita nak jawab soalan tu lah. Okey. The price is berapa price dia? The price is RM. Awak mana saw price? 5 ke 45? 45. Ni jawapan yang pertama. Find the price. The price is RM45. Soalan yang kedua. Find the quantity. The quantity is, okay, berapa quantity kita? So quantity kita is not 5,000. Sebab soalan cakap dah, kuantiti dikira dalam ribu. Jadi kalau buat 5, salah. Sebab tu Mama Zek nak lebih cek juga soalan tadi. Mula-mula macam nak suruh jawab sendiri, lepas tu tengok 1,000 tu tak jadi. Lepas tu Mama Zek terdiam sekejap tadi. Mama Zek perlu ajar pelajar benda-benda yang trik macam ni. Okey, Mama Zek buka kepada soalan dulu, mana nak tanya. Cara kira sama, tiba-tiba Mama Z bagi jawapan lain tadi ni katanya. 5 ini nilai Q tapi sebenarnya kuantiti tu adalah 5,000.
harganya sekarang ialah $45, tapi soalan tak cakap pun price dalam apa. Jadi kita anggap price kita RM45. Okey, boleh. Boleh ke tak ni? Boleh. Okey, kita teruskan. Mencari consumer surplus, Mama Z bergantung kepada rumus. Rumus kata kosong sehingga Q. Kita masa jawapan ni sebab dia trick dalam soalan. Tapi semasa mengira nilai consumer surplus, Mama Z masih kena gunakan nilai Q yang ini. Jangan guna Q5,000 pula. Okay, Q yang sama. Dan Mama Z kena integrate demand curve 70 tolak Q kuasa 2. So di sini akan jadi DQ tolak dengan 45 darab dengan 5. Okey, ni rumus. Bukan Mama Z terlalu pandai, bukan. Rumus Mama Z terhafal sebab banyak kali dah Mama Z ngajar. Okey, so dia akan jadi kat sini sama dengan 70Q tolak Q kuasa 3 per 3 kosong sehingga 5. Sekejap, 45 darab 5. Tolak dengan 225. Sampai situ boleh lagi. Okey, Mama Z ganti 70 darab 5 tolak dengan 5 kuasa 3 per 3. Ni kurungan pertama. Sebenarnya dia kena tolak dengan kosong, tolak dengan 225. Okey, kita kira dapat berapa. Tapi kena ada RM lah di sini. Okey, 70 darab 5 tolak 5 kuasa 3. Okey, per dengan 3 tolak 225. So jawapannya RM83.33. Betul tak jawapan Mama Z ni? Okey, RM83.33. Betul. Kita teruskan mencari produce. Producer surplus pula. 225 tolak, kita nak integrate kosong sehingga 5. Kemudian kita masukkan di sini 10 tambah 7Q respect to DQ. So awak dapat 225 tolak 10Q tambah 7Q kuasa 2 per 2 kosong sehingga 5. Okey, kalau Mama Z salah wayar 225 tolak mula-mula 10 darab 5 tambah 7, 5 kuasa 2 per 2. Dan sebenarnya ada tolak dengan kosong. Okey, RM kena ada, wajib. Tugasan pun wajib. 225 tolak kurungan 50 tambah dengan 7 darab dengan 25 per dengan 2. So jawapannya betul ke RM87? 50 sen. Dah bercek seorang jawapan akhir dia? RM87.50. Betul. Maksudnya tajuk 3 ni memang gitu je tajuknya setiap tahun. Lepas tu pelajar pun tengoklah nombor NEN ni. Aluh, apa pelik sangat nombor NEN ni. Soalan tahun pertama Mama DKMKT masa ni. Okey. So kita nafas dulu sekejap. Sementara buat susun nombor NEN tu, kita tengok nombor lain dulu.
Nombor lain. Okey, nombor 11. Nombor 11 hak baru dah. Sebab tak ikut rotan. Nanti awak ikut rotan dah. Nanti awak tengok. Hak mana hak rasa. Hak lain sama dah. Kecuali mama tak terang ni lah. Nombor 9 ni. Okey, nombor 9. Give to function. Given to functions. Tapi fungsi kita sekarang ni sepatutnya why jadi perkara rumus. Tapi dia tukar-tukar. Jadi Mama Z nak ubah why dulu biar why jadi perkara rumus. Why di sini negatif ni. Mama Z bawa ke sini. Jadi positif pun. Dia akan jadi negatif 18x tambah 231. Setuju? Y sama dengan negatif 8X tambah 231. Setuju tak tu? Mama Z sedang buat warna kuning. Adjust. Kita adjust dulu. Sekarang Mama Z nak buat warna biru pula. Pun pelik. X jadi tajuk. Jadi Mama Z kena ubah dulu. Mula-mula nak kena buka dulu kuasa 2 tu. Bila buka kuasa 2, dia akan jadi X kuasa 2 sama dengan Y tolak 2X per dengan 4. Lepas tu Mama Z nak hilangkan 4 pula. 4X kuasa 2 sama dengan Y tolak 2X. Last sekali. 4X kuasa 2 tambah 2X sama dengan Y. Tapi jarang Y kita tulis belah kanan. Jadi Y sama dengan 4X kuasa 2 tambah 2X. Sebenarnya kalau soalan kita bermula dengan bintang ni, kerja kita akan jadi mudah. Tapi dia bermula dengan algebra sedikit. Okay? Kalau dia keluar bentuk macam ni, soalan tanya. Yang pertama, state the demand function. Jadi bintang 1 gapo? Bintang 1 ni gapo sebenarnya? Dia demand function ke supply function? Bintang 2 pula demand ke supply? Sebab soalan yang tanya tu. Soalan yang tanya kita. Macam mana nak tahu? Senang saja. Dalam ekonomi pelajar-pelajar, demand function akan mempunyai kecerunan negatif manakala supply function mempunyai kecerunan positif. Itulah dia. Jadi bolehlah jawab soalan A. Soalan A, dia nak demand function. Demand function adalah negatif 18X tambah 231. Kalau orang tanya buat apa? Tu kecerunan negatif. Okey. Supply function pula sama dengan 4X kuasa 2 tambah 2X. Sekejap eh. Nombor ni. Kita tengok jawapan nombor ni. Tu. Betul Mama Z buat. Mama Z suka tajuk ni. Buat PT suka benar. Okey. Soalan setakat tu. Boleh tak? Tak ada. Selesai dah. Nombor 6A ni selesai. Bila sampai B, dia sama balik soalan. Determine market equilibrium point. Lepas tu dia suruh evaluate. Mama Z buat warna pink belacar kerja rumah ni. Dia nak market equilibrium point. Dia nak nilai consumer surplus. Producers plus. Iaitu masuk saja, ikut saja yang Mama Z buat sebelum ni. Tujuan nombor ni tadi ni, Mama Z nak tunjukkan soalan boleh bermula dengan kita kena buat perubahan sedikit pada soalan. Dan soalan akan minta kita mencari demand function berdasarkan konsep. Demand function akan mempunyai kecerunan negatif. Tu. Dia nak uji pelajar.
Okey. Nombor 7. Nanti awak siapkan warna pink tu. Nombor 7 kita dah bincang dalam kuliah tambahan.